Okay, insyaAllah saya rasa kita mulakan okay, Ramai yang yang kita yang nak ambil manfaat Apakah topik perbincangan kita pada pagi ni uh, Saya sengaja start pada pukul 9 uh, Sebab kita target untuk kawan-kawan uh, kita yang berada di Sabah Untuk mereka join program kita pada pagi ni Dan memang saya buat khas untuk mereka uh, Sebab saya rasa kita di ambang ataupun di era covid eh, 19 ni begitu banyak eh, cabaran eh, dan orang kata stres eh, meningkat eh, banyak Kadar-kadar jenayah pun meningkat juga eh bahkan eh, jenayah kalau kita baca sok khabar pun jenayah rumah tangga eh, pada musim covid ni meningkat ya you know, dekat hampir 2000 kes saja eh, semasa covid jadi tidaklah tidak bukan adalah saya nak kita semua eh, melakukan forensik diri kita dan juga kehidupan, dan se sebenarnya subjek ni saya belajar dalam subjek uh, usahawan, dalam subjek bisnes, forensik diri dan perniagaan, sebab orang dia nak kaji kenapa diri dia tak boleh berjaya, kenapa masalahnya, uh, kalau kita belajar kaedah dia bukan teknikal, bukan wrong, bukan salah, tetapi uh, mentally wrong, uh, mental kita yang tidak tidak bersedia Okey. Uh, ini antara buku-buku yang saya uh, yang saya rujuk dan juga saya nak share yeah. uh, Saya ada buat 3 slide yeah. lebih kurang uh, 24 buah buku. Uh, sebab tu saya bila saya join program saya buat program ni saya tengok dari sudut uh, masa memang uh, saya katakan masa memang tak cukup lah. Eh, kalau ikutkan masa memang tak cukup. Ya, sebab apa kita melihat kepada subjek-subjek yang kita nak bincangkan ni. Uh, saya berbeza dengan kursus. Contohnya kursus usahawan yang saya join. Ya, forensik dan perniagaan. Kita buat uh, selama 3 hari. Ya. Kita buat selama 3 hari. 3 hari dan 3 jam. Satu slot 3 jam. Satu hari dua kali. So okay, saya kira ada 2, 4, 6. Ya. 6 kali 3, 18 jam kita punya uh, perbincangan untuk Forensik perniagaan Tetapi saya buat forensik kehidupan Sedangkan kehidupan ni dia lebih luas Cuma 2 jam Satu hari 2 jam 4 jam, sehari 8 jam Beza 10 jam, tetapi 10 jam tu pun bukan solid Sebab kita mengambil masa Untuk menunggu kawan-kawan kita Dan sebagainya, dan juga masa persiapan kita Memang kita spend dalam setengah jam Jadi kita Banyak yang kita nak bincang, tetapi kita Akan cuba apa yang kita dapat sampaikan yang yeah, mudah-mudahan uh, bermanfaat untuk kita semua Ya yeah. Ini yeah, sensitifitas lalulah Untuk uh, menunjukkan kepada anda Ya yeah, Untuk menunjukkan kepada anda Apa yang kita akan kongsikan Ini cuma rujukan saja Ya yeah. Nampak eh yeah, Kalau tak nampak begitu Ya yeah, Your brain at work Smart cells Memory Happy brain Semua ni melibatkan kita punya Apa Hormon-hormon Ya yeah sebab tu nak tidur ada hormon yang boleh ya, yang boleh buat kita tidur dan sebagainya NLP tu adalah neuro linguistic Program ya, bagaimana kita nak gunakan uh, nak kesan kita punya minda ni dengan perbuatan kita ni untuk mengubah kita punya sikap ha, ini semua sleep smarter ya. cara tidur pun main peranan kepada minda kita ya, untuk jadi seorang yang hebat ya, seorang yang positif tidur main peranan ya, hari ni memang kata-kata orang sampai tak cukup tidur atau terlebih tidur lah orang kata covid tak ada buat apa sampai terlebih tidur ya ini antara bukunya lah saya saya tak tak nak cerita pasal buku ni saya nak cerita pasal topik kita forensik kehidupan dan dan juga, dan juga forensik ide dan juga kehidupan ya yeah. dan juga kemudian ada tentang makanan juga ya yeah. makanan bagaimana boleh mempengaruhi minda kita ya yeah. you, you are what you eat kamu adalah apa yang kamu makan yeah. dan juga kamu adalah apa yang kamu kamu baca yeah. saya cerita lalu Okay Okey, ni seterusnya juga tentang uh, saya minat sains, yeah, human brain uh, dan kemudian uh, subconscious Mind ni adalah tentang minda separuh sedar. Itu adalah, uh, kita akan buat pada, pada esok hari insyaAllah. Yeah, Nimalism Mind ni ada saya punya rujukan utama bagaimana minda kita ni boleh uh, memberikan kesan kepada kehidupan kita uh, tentang undang-undang dalam kehidupan. Banyaklah uh, cara merawat diri di, di sendiri tentang di healthy brain, happy life. Kebanyakan yang buat ni, kebanyakan adalah para doktorah ataupun kita kata ilmuan dalam PhD dalam bidang brain dalam bidang uh, dalam bidang dalam bidang science uh, otak macam Joeller ni dalam bidang matematik uh, menarik ya eh? uh, ni semua cara brain hack eh? macam mana kita nak brain kita ni kita nak hack dia uh, nak push, nak bagi power uh, macam mana nak gunakan otak kita ni untuk uh, bagaimana use of brain otak makin guna maka kita punya umur makin Menurun so, Sebab tu kita tengok hari ni Kebanyakan Ni saya ada juga Kebanyakan ahli ilmuwan Mereka Jangka hayat umurnya lebih panjang Contohnya Yang banyak berkikir lah Tun Mahathir Kalau kita tahu Yang Abdul Aziz Banyak lagi lah Ungku Aziz sebagainya You daily You daily brain Ni cara Kita punya otak Dia susun Sudut jam Bagaimana pengurusan otak Sudut jam The brain fog The brain fog ni Kekusutan otak kita ni So dia bagi Fokus balik Haa dan juga tentang miracle morning. Ni semua motivasi dengan how body works ni adalah tentang uh, Tentang bagaimana organ kita berfungsi. Jadi saya fokus kepada otak dan juga your brain on Porn ni adalah Bagaimana hari ini generasi bo boleh rosak disebabkan uh, Pornografi. Boleh merosakkan otak. Yeah. Ini antutu san banyak lagi lah. Okay. Okay insyaAllah kita masuk kepada modul kita. Yeah, saya buat macam saya kata tadi. Saya buat selama Uh, dua hari eh, Satu waktu pagi dan satu waktu tengah hari eh, Inilah kita punya Modul Okay so far boleh Dengar tak eh, Saya risau takut Saya cakap seorang ya. Tuan-tuan uh, boleh chatting ataupun Boleh cakap kat kita tak ramai lagi eh, Kita masih belum ramai lagi Boleh dengar eh? Saya ada ajak Saya punya partner Yusuf uh, Yusuf uh, uh, Idris Dia merupakan uh, Lepasan diploma counselling Daripada College Islam Melaka uh, Dia akan bersama-sama dengan kita uh, InsyaAllah jika dia berkesempatan Dia akan bantu kita untuk program uh, Forensik diri Jadi ini, ini Ini kita punya Ini kita punya Ataupun modul kita Saya buat empat sahaja Empat modul Pengenalan program Kita nak kenalkan apakah program ini Dan juga kenali diri kita Siapakah kita Dan Kemudian hari Slot yang kedua Pada tengah hari ni Kita nak kuasai minda Dengan kenali otak kita Kita nak kenal otak kita ni macam mana Di sudut sains Kuasa minda ni juga Di sudut sains juga Bagaimana minda boleh Mempengaruhi kita punya Keliling Kuasa minda Uh, special untuk esok kita akan belajar insyaAllah kuasa minda separuh sedar uh, ni kebanyakan ramai orang eh, saya banyak pergi kursus motivasi ataupun kursus-kursus sains dan kursus-kursus usah, usahawan kebanyakan orang akan bercakap poin nombor tiga ni kuasa minda separuh sedar uh, sebab hari ni kita buat ni kita kata contohnya saya nak belajar tu sedar tapi minda separuh sedar kita tak macam tu tidak begitu terbalik uh, yeah. so minda dan kuasa minda separuh, separuh sedar ni adalah yang boleh memberikan tahap ingatan yang begitu lama uh, ya yeah. Nah, ini ni insyaAllah kita akan kupai esok Dan nah, yang keempat yang penting sekali eh, yeah, Bagaimana kehidupan kita ni nak menghasilkan Nak menghasilkan aura, tenaga dari sudut visual dan spiritual ya, yeah, Kita semua ni ada aura Ada tenaga dalam mana masing-masing dan tenaga ni tak boleh dihancurkan tidak boleh dihilangkan tetapi boleh ditransfer sebab tu kita ada sama ada kita positif atau kita negatif ya yeah. nah, insyaAllah kita akan belajar pada hari yang terakhir yang keempat ni paling penting okay. Okay, uh, speaker ataupun peceramah untuk program kita ni, uh, setakat ni saya seorang dulu, yeah. saya dan juga macam saya beritahu Yusof Idris uh, akan bersama-sama dengan kita, insyaAllah jika ada kesempatan, uh, dia merupakan, beliau merupakan uh, diploma counselling, merupakan lulusan diploma counselling Kolumsi Islam Melaka. Sekejap, sekejap. Okay, dia. Okay. Okay, apakah forensik? kita biasa dengan forensik ni orang kata dalam jenayah kan? Eh, sebenarnya forensik ni dalam ilmu sains sosial telah banyak digunakan. Macam saya kata saya pergi khusus forensik usahawan. Uh, usahawan businessman pun sekarang ni buat forensik. Ya? Yeah. Forensik dalam kehidupan. Contoh saya pergi itu ada khusus uh, binaan, kontraktor pun mereka ada buat forensik bangunan. Maksudnya dia orang akan kaji bangunan ni berapa umur dia, tahap keutuhan dia forensik. Eh, banyak. Eh, kita baca kan, sains forensik merupakan satu bidang sains yang menjalankan kajian ke atas penyiasatan jenayah dengan menggunakan ilmu sains seperti kimia, biologi, fizik, teknologi, maklumat dan sebagainya. Akan tetapi bidang ini telah diperluaskan sehingga menggunakan ilmu sains sosial dalam penyiasatan seperti perakaunan ekonomi. Eh, mata lama sains forensik adalah untuk mencari kenyataan di sebalik satu kes. Jadi saya punya tajuk hari ini forensik diri dan juga kehidupan. Eh, kita nak check diri kita apa masalah diri kita ni kenapa kita susah nak bangkit ataupun kenapa bila masa covid ni lagi semua orang down. So kita kena buat kajian yang mendalam terhadap diri kita dan juga kehidupan kita. Ya eh, kita tidak boleh orang oh, panggil SS eh, shock sendiri. Eh, kita kena ubah diri kita, kita kena kaji. Jadi apa apa yang tuan-tuan faham tentang forensik? Ya, orang kata muhasabah, postmortem, kaji selidik, soal siasat. Tak kisahlah, yang penting falsafah forensik ni kita nak cek balik. Ya, kita nak check and balance dia kita. Ya, tentang apa, tentang kehidupan kita dan juga tentang diri kita. Ini ni forensik ni luaslah. Ya. Ha, macam saya kata, semua bidang hari ni dah buat forensik. Ha, kalau dalam agama pun pergi muhasabah. Ha, bagaimana kita bermuhasabah ha, semasa COVID ni apa yang telah kita lakukan. Ha, hari COVID ni, ramai yang naik dan juga ramai juga yang jatuh. Ha, ya? ha, sebab tu saya pergi tuan-tuan, dalam hatta kita belajar kursus forensik ni pun, ya, tapi slot ni saya tak pasti kita sempat buat ke tak. Ya, sebab macam saya kata, kita banyak nak discuss. Ya? Memang ada ya, sarjana akan meletakkan topik khas tentang pengurusan stres. Ya, hari ini kalau pergi mana-mana orang akan masukkan pengurusan stres. Ya. Kalau pergi kursus kawan ada pengurusan stresnya. Ya, kalau pergi kursus usahawan ada pengurusan stres. Ya, kursus minda pun ada urusan, pengurusan stres. Ya, sebab hari ni ramai orang ya, tertekan. Dan kalau kesihatan pun ada juga pengurusan, pengurusan stres. Ya, ingat orang yang dalam bidang kesihatan pun ramai juga tertekan. Ya. Dalam kesihatan sebab dari sudut sains dari sudut kesihatan stres ni juga boleh menyakitkan kita boleh memberikan kita kesakitan kalau kanser tu dia boleh buat kanser tu lebih teruk ya sebab tu stres ni juga boleh boleh memberikan kesan pada tubuh badan kita Okay, next slide diri anda dan juga kehidupan tuan-tuan nak pilih yang mana belah kanan ke belah kiri kalau belah kita nampak belah kanan kita kita melihat uh, orang tu dia kusut ke uh, kusut Masai, berserabut kan lagi-lagi covid ni uh, eh tak masa covid pun dah sebelum covid dah serabut tambah covid lagi serabut kan saya banyak eh uh, kita kaunselor banyak menerima uh, kita kata apa whatsapp ataupun uh, kita katakan komentar berdua kawan-kawan kita kenalan kita kat kata bila covid ni ramai duduk rumah bila duduk rumah ni dia orang lebih stres sebab lelaki contohnya sebab lelaki dia biasa kat luar kan bekerja dan sebagainya bila duduk rumah dia tidak dapat menyesuaikan diri sampai saya ada, saya ada kenalan tu sampai dia minta dia kata macam mana nak hantar kawan nak, nak hantar rumah dia ataupun suami dia nak hantar keluar dari rumah Dia tengah fikirkan nak hantar ke pondok suruh belajar sebab macam pada dalam rumah tu kita dah boleh belajar lah tapi pun tak memberikan tidak dapat memberikan sesuatu pada hidup mereka ya yeah? Ha, ataupun kita nak jadi macam yang baju merah ni. Ha, dia happy, dia gembira. kita belah yang mana. jadi hari ni kebanyakan eh, yang kita target untuk jumpa peserta kita ni kebanyakannya adalah mereka yang mempunyai kita katakan masalah dalaman. kita semua contoh hari ni kalau saya buka buku sains tadi, buka tentang tentang mindless tadi tentang minda tanpa batasan eh, kata, dia kata dia guru matematik, dia kata hari ni bila kita hantar anak kita sekolah, semua okey. Contoh hari pertama persekolahan. Okey, kita bagi contoh. Senang lima subjek dululah. Matematik, sains, bahasa Melayu, bahasa Inggeris. Apa lagi? Sejarah lah contohnya kan. jadi pergi beli buku masuk sekolah semua sama. semua start from zero. Tak belajar. tiba-tiba je sampai tengah tahun, dia kata, "Ya aku tak boleh lah bawa subjek matematik ni." Satu kawan kata, "Ya aku tak boleh lah bahasa Melayu." Dia kata, "Ada kawan lain sebelah kata aku tak boleh lah bahasa Inggeris." kenapa begitu? Ha, sedangkan otak kita ni semuanya sama bagaimana kita menguruskan minda kita eh, tak ada orang yang dilahirkan dia memang pandai matematik eh, tak ada orang yang dilahirkan dia memang pandai agama eh, tak ada orang yang dilahirkan memang dia terus pandai bahasa inggris ha, semua tu mesti melalui tahapan-tahapan nanti kita akan ceritakan antaranya uh, domino effect eh, domino effect antara satu teori yeah, yang kita akan kongsikan eh, yang mana permulaan kehidupan kita bermula daripada Daripada bawah sebab tu kalau kita belajar apa-apa pun orang akan mulakan dengan slot forensik diri ya, eh, sebab hari ini kebanyakan kita dalam kehidupan kita kita tak dapat ke depan bukan masalah kawan-kawan kita bukan masalah keluarga kita bukan masalah duit kita eh, bukan masalah orang keliling kita tetapi masalah kita sendiri yang tak tak dapat nak buat perubahan keputusan ya, eh, sebab tu hari ini kita tengok yang saya kata pada awal tadi hari ini bukan Technically kita wrong bukan kita teknikal kita wrong tetapi mentally kita yang wrong yang salah ya yeah. Okay. Oh, saya mau. Okay. Jadi dan juga kehidupan. Eh. Jadi kita yang buat keputusan kita. Eh, kita nak jadi yang macam mana? Suatu so, bila saya create program ni, eh, saya target untuk Sabahan eh, Saya telah uh, saya buatkan pada WhatsApp, pada Facebook ya, dan juga saya pakai Facebook Ads untuk bagi tahu kepada kawan-kawan saya yang berada di Sabah ya, untuk kita lakukan perubahan ya, sebab kita melihat hari ini kes yang paling tinggi juga di Sabah ha, jadi bagaimanakah mereka nak menyusahkan diri dan mereka nak berhadapan dengan dengan pandemik COVID-19 ya, jadi saya buat ni sebagai satu sumbangan kepada mereka Eh, sebab kalau kita lihat program-program macam ni, ya, macam saya contoh saya pergi program ni saja saya bayar dekat RM100 ya, untuk tiga hari. Ha, dan itu semua subsidi daripada kerajaan. Maksudnya khusus tu lebih mahal. Ha, macam ni kalau kita nak buat macam ni, kita nak buat kita nak charge orang pula. Ha, jadi saya saya berfikir inilah sumbangan saya kepada masyarakat ya, dan kepada keluarga saya, kepada kawan-kawan saya adalah saya nak share tentang ilmu forensik diri. Ya. Okey, seterusnya. Uh, sebelum dan juga bes uh, dan juga semasa kehidupan semasa covid. Uh, sebelum ni bagaimana dan sekarang ni juga bagaimana? Uh, sebelum ni mungkin kita uh, ada sebab tu saya kata covid ni dia bergantung kepada bagaimana kita menguruskan uh, kita menguruskan minda kita. Sebab apa? Sebab covid ni sebenarnya ada satu juga menjadi satu peluang. Uh, satu rahmat bagi orang yang belum nak berniaga, time ni baru dia nak belajar ingin berniaga. Uh, sebab dan bagi saya dari sudut saya memandang dari sudut uh, perspektif ilmu Eh, waktu, waktu macam ni lah orang nak pergi belajar. Eh, sebab zaman kita belajar dulu satu kelas 40 orang, 50 orang. Kalau pergi seminar 100 orang. Hari ni sebabkan COVID eh, ada SOP satu kelas cuma 20 orang saja. Ha, jadi kita saya suka join kelas-kelas semasa -kelas COVID ni sebab kita dengan kita lebih rapat dengan kita punya trainer, lebih rapat dengan kita pesyarah. Ha, kan orang, orang waktu waktu COVID juga ramai orang yang mula down yang tak nak belajar. Ha, sedangkan kita katakan ilmu ni ilmu ni ilmu ni kena Jadi masa covid ni ramai yang tertekan ya, ramai orang yang tak tak boleh ambil peluang Ada perniagaan yang naik, kalau kita tengok hari ni tengok online lah yang makin naik kan Shopee, Lazada semalam sale, saya rasa mungkin hari ni ramai tak dapat jalan sebab Terkesan dengan kerja sale semalam kan Sale B2 B2B masuk, 11-11 ya? Jadi ada yang naik ada yang jatuh sebab tu minda kita juga main peranan ya. Eh. saya waktu dua kursus tu eh, kita ada baca mantra ha, pelik kan mantra apa kan contohnya kalau macam usahawan kan saya ni mantra dia ya. Eh. dia kita berfikir positif kita baca kan sebenarnya dalam Islam pun dah ajar macam kita waktu pagi kita akan baca zikir pagi petang kan zikir pagi zikir petang zikir-zikir tu kalau kita tadabur kita fahami maksud dia semua tu adalah memberikan kesan-kesan positif diri kita kan aku berpagi-pagi dengan rezeki Dan itu semua adalah contoh-contoh positif Contoh saya bagi contoh dalam apa Dalam bisnes lah kan ha, Contohnya apa dia pentera ada pagi-pagi kan ha, Dia kata yang pertama duit senang datang Duit suka aku ha, Hari ni orang sebab apa dia tak kaya sebab dia tak suka duit ha, Ni contoh yang saya dapat dalam kursus usah usahawan Duit tak pernah habis Dia nak setting minda dia eh, Duit datang tanpa hati, duit banyak eh, Duit banyak apa kisah, duit tak pernah luak Uh, duit gugur hari-hari datang ke hari-hari ya hari-hari money duit so dia baca benda-benda ni memberi pesan positif hari ni kita hidup orang kita ni hidup dalam ketakutan sebab apa sebab dia setiap hari dia tengok carta covid oh hari semalam 1700 hari ni 800 uh, so lepas tu tengok lah cerita-cerita hantu kan tak ada kerja tengok cerita hantu pula so benda-benda ni adalah mengecilkan minda kita sedangkan minda kita ni adalah minda tanpa batasan jadi macam mana kita nak tak menguruskan minda kita ya uh, hari ni Uh, today, hari ni adalah hari aku. Uh, Positif. Hari ni adalah hari aku. Uh, jadi dia kata, uh, Aku adalah yang terbaik. I am the best. Uh, kemudian dia kata, Today is my day. Hari ni adalah hari aku. Uh, dan aku berterima kasih kepada Allah. Uh, dan aku berterima, berterima kasih kepada diri aku. Uh, ini juga antara yang kita buat hari ni. Kita join program-program begini sebab kita nak ubah diri kita jadi yang terbaik. Uh, kita nak terokai sebab ilmu ni luas. Uh, jadi saya hari ni memandang uh, berkongsi ilmu dari sudut kehidupan dan juga perspektif dari sudut sains eh, saya nak share dengan tuan-tuan ya. Yeah. kita tidak boleh dari, dari sudut sains sebab sains adalah ilmu kajian lagi-lagi eh, ilmu kajian tentang alam Okey, sebelum dan kehidupan semasa covid ya yeah. ha, sebelum kita sebelum kita covid macam mana dan selepas macam mana hingga semasa ha, kita belum selepas lagi kita sedang semasa ya yeah, masih semasa, masih covid ni gelombang yang ketiga so, bahkan sampai kita mencecah ribuan ya yeah. ha, paling rekod 1700. Okay, saya nak start seterusnya. Okay, kenali diri anda. Uh, ya, yeah, saya letak beberapa buah gambar uh, diri kita. Ya. Yeah. Dari sudut anatomi, dari sudut badan kita, ada otak. Yeah. ada apa? Ada kepala otak. Eh. kepala. Kalau saya bagi usahawan, dia panggil kepala otak. Eh. Uh, kemudian kita ada hati, ada jantung, ada limpa, ada usus besar, usus kecil, ada saraf, uh, nerve, nerve system. Kan? Ini adalah kita, diri kita dari sudut yang kita nampak kan, zahir. Eh, dari sudut kehidupan, kita semua akan bermula dengan usia kecil, kemudian menaik. Sebab tu saya juga target, kita, saya ni program ni, Forensi ni ada kawan-kawan eh, kita yang daripada sekolah. ya eh, kita nak motivate mereka. Sebab mereka bila Covid ni, eh, tapi Alhamdulillah ada juga cikgu dalam grup ni, ada guru-guru. Eh, dalam, bila Covid ni, Ramai orang dia mereka tidak memberikan penumpuan pada ilmu. Sedangkan COVID inilah masa peluang untuk kita tambah ilmu kita, untuk update diri kita. Sebab di masa di mana orang masuk orang tengah jatuh, macam itulah kita kena cuba naik. Kita tak boleh juga jatuh. Kita kena cuba cuba naik. Ya macam saya katakan ya. Kita katakan bahawa learning never stop. Ya, pembelajaran tidak pernah berhenti. tetapi hari ini bila COVID je, sekolah tutup. Sekolah tutup tak apa, tapi kita kena urus teruskan pembelajaran. Eh, ya, sebab kalau kita kata lihatlah dalam kehidupan kita ni sebenarnya dari sudut selibar, dari sudut pengisian ilmu kita semakin berkurangan. Eh, ya, sebab orang sebelum ni orang pergi, boleh pergi ke masjid untuk dapatkan ilmu. Ha, hari ni mereka tak dapat pergi masjid. Masjid pun ada banyak saya melihat masjid mereka tidak membuat kelas kelas secara online. Sedangkan hari ni kita kena semarakkan ilmu. Ya, sebab hari ni dalam cabaran hari ni ya, dia ada dua saja positif atau negatif. Ya, eh, kalau tak isi dengan positif maka negatif yang akan datang. Ya, eh, dikatakan umpama cawan eh uh, dikatakan dia kita ni umpama cawan. Uh, jadi kalau tak isi air, eh, akan kasi dengan angin. Uh, jadi sepatutnya eh, institusi pendidikan masjid, surau, tuition dan sebagainya perlu dan wajib uh, menyemarakkan ilmu. Eh uh, contohnya waktu contoh kalau hari ni dalam dalam perniagaan, uh, kalau peniaga berniaga apa yang paling cepat rugi? Ah uh, saya nak tanya berniaga apa yang paling cepat rugi? orang nak lagi cepat untung kan? Berniaga apa yang cepat rugi? saya nak tanya dalam kita punya chatting ni ha? dalam banyak peniaga, peniaga cepat rugi apa dia? dalam banyak peniaga peniaga apa yang cepat rugi? ada siapa boleh jawab? ada siapa yang... Okay, dalam banyak negara-negara apa yang cepat rugi? Ha. siapa yang jawab? Okey, Jawapannya adalah meniaga buka buka apa? Buka perpustakaan. Kebanyakan perpustakaan adalah peniagaan yang paling cepat rugi. Ya, sebab tu saya belajar tu pun saya tengok perpustakaan tu lalu je. Lama-lama tengok dah tak ada dah. Ha, dah tutup. Ya, dan sebab itu guru kami Syekh kami beritahu bahawa peniagaan yang paling cepat rugi adalah buka perpustakaan. Ha, yang melainkan dapat sumbangan, dapatkan uh, apa tajaan daripada kerajaan dan sebagainya ataupun organisasi barulah dia boleh hidup. Uh, macam kat kawasan rumah kami ni pun ada library tapi tak pernah buka. Uh, itu pun tak tahu kenapa. Mungkin sebab tak ada orang datang sebab tu tak buka. Uh, saya, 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 pindah sini tak pernah nampak library tu buka. Memang ada saya pindah ni pun sebab saya pindah kawasan ni pun sebab nampak library. Berminat. Tapi rupanya library tu tak pernah buka. Uh, ya, dah bertahun tak buka. Uh, tapi saya signboard tu buku tu nampak tetap nampak sebab dia pakai pintu kaca lah. Ya. Yeah. Uh, jadi kita kenal diri kita ya yeah? dan dalam saya nak tanya dalam dalam diri kita ni apakah organ yang paling penting hati ke jantung ke kaki ke tangan ke kan, apakah yang paling penting yeah? dalam sains apakah dalam hidup kita apakah yang paling penting dalam organ kita apa yang paling penting ha saya lain tidak bukan adalah adalah otak kita uh, orang kalau ni pun kata kepala otak kan uh, otak adalah perkara yang paling penting brain sebab tu hari ni ya kalau orang tu brain dia damage rosak maka dia tak boleh buat apa. Ha, dan juga sebab tu hari ni kalau orang bawa kereta ataupun bawa kereta lasak ataupun bawa basikal macam gambar adik kecil ni ah ha, dia bawa basikal. Ha, jadi dia bawa basikal dia pakai helmet. Ha, ya, kalau orang bawa motor pakai helmet juga. Ha, jadi melindungi kepala. Ha, ya, sebab kepala sangat penting. main peranan. Okey jadi dalam hidup kita dalam banyak organ yang paling penting adalah adalah kepala ya, minda kita sebab apa waktu tu saya kata ya, kalau minda kita sehat badan kita pun badan kita pun sehat okey jadi kita kena kenal diri kita eh, ya, kalau dari sudut agama juga eh, ya, dan sudut agama kita eh, ya, bahawa manusia diciptakan daripada daripada tanah ya, dan juga kita juga akan kembali ke ke tanah ya dalam surah atin Alakorakolakal insan api -al ah sani takwim telah aku ceritakan manusia dalam ke, sebaik-baik kejadian ya, jadi dalam banyak kehidupan manusia adalah yang terbaik ya. tetapi ya, kalau kita tidak beriman bahawa soleh maka kita dalam sebuah buruk, buruk kejadian ya sebab tu dalam Quran aku, aku untuk turun baiknya kalau aku ni jadi tanah ha. sebab apa dia tak bukan kebajikan tidak beramal so perkara penting dalam forensik diri ya, untuk kita cek adalah kita kena kenal diri kita ya Okay, seterusnya. Ha, ini saya suka kata dengan kawan-kawan saya, dengan member saya, dengan family saya. Ha, dua benda ni. Kita hari ni, orang kita dia dalam generasi sandwich. Okay. Nampak saya letak gambar sandwich. Saya letak gambar sandwich. Saya letak gambar sandwich. Saya kata hari ni, ini sebelum covid ya. Eh. Sebelum covid saya kata generasi sandwich. Ha, dan lepas covid ni masa covid semasa covid ni saya tak tahulah sandwich berapa tingkat ya yeah. generasi yang ada pada hari ini adalah kita katakan generasi sandwich ini ada sudut psikologi ya yeah. terutamanya terutama mereka yang berada dalam umur sekitar uh, 30 ke 40 sebab apa mereka ada yang di atas ada yang di bawah sebagai contoh mereka ada ibu bapa mereka yang masih hidup dan mereka juga ada si dengan anak-anak yang perlu dijaga jadi mereka dipanggil jenis sandwich ya, sebab mereka dihempap atas dan juga bawah. sebab tu hari ni generasi kebanyakan yang tertekat adalah umur sekitar 30 ke 40. Ya, dengan masa ekonomi kalau kita di di bandar ni ya, 6, gaji 6000 ni masih tahap kemiskinan. Kita panggil miskin bandar. Kalau rm 6000 gaji bawah 6000 kita panggil miskin miskin bandar. Ya, kalau standard biasa 2000 lah tapi miskin bandar 6 6000 walaupun duduk bandar tapi 6000 tetap dianggap miskin. jadi mereka berada dalam keadaan sandwich. Ya, sebab tu kalau kita pergi masjid kan, kita pergi surau malam-malam maghrib isyak, kebanyakan dekat masjid tu bukan golongan-golongan muda ataupun golongan-golongan remaja memang kebanyakan adalah golongan-golongan pencet ataupun telah berusia. Sebab orang-orang muda hari ni mereka terpaksa buat dua kerja. macam multitasking lah. pagi kerja lain, balik kerja, petang malam kerja lain lagi. Uh, buat part time. Jadi bagaimana minda mereka tidak tertekan dan bagaimana mereka nak uruskan minda mereka eh, Sebab tu dalam program kita ni dengan ada kuasa minda kita akan jadi lebih hebat eh, Tak kira apa yang datang sebab posit minda kita minda positif Okey, yang kedua multitasking eh, yeah, Multitasking ni kalau nampak macam orang ni kan dia banyak tangan ha, Tangan pegang file, pegang kalkulator, pegang buku, pegang pen, baca pula eh. Kemudian yang seorang ni Afrika ni ha, dia pegang baby ha, Sampai pegang baby duduk kat dapur pula tu Ha, entah tengah masak kemudian pegang lah laptop yang buat kerja. Jadi multitasking ni, hari ni orang terkenal dengan multitasking. Ha, saya pun bila dah start belajar psikologi, belajar motivasi ni, saya cuba kurangkan multitasking saya. Ya, sebab multitasking ni sebenarnya tidak memberikan kesan yang baik ya, pada kita punya pekerjaan. Ya, dia kata lack of focus, kurang fokus. Ya, tidak kita katakan tenaga kita tu tidak padu. Ya, macam contoh saya, saya dulu kalau makan, saya akan makan saya pegang handphone ha, kononnya handphone tu saya nak baca buku nak buat kerja kan sebab masa tu berharga kan dan bila apa yang berlaku saya tak pernah rasa apa yang saya makan sebab masa saya, saya tak feeling apa saya makan ha, mungkin orang kata eh sebab tu lah kau badan tak naik kan sebab kita punya roh kita punya aura makan tu tak ada ha, kan ha, ini dan ini juga berlaku kalau kita belajar kisah-kisah orang-orang lama dulu antara kisah Imam Malik ya, antara Imam Malik juga dikatakan uh, meninggal pada Uh, meninggal pada usia muda dia katakan dia tengah dia meninggal eh, sebab apa dia makan kurma eh, apa masalah kurma tidak tukar masalahnya dia dia baca buku sambil makan buah kurma ha, dan apa yang berlaku dia tak sedar pun dia dah makan berapa banyak, -banyak. Ha, ya, sebab dia fokus pada baca baca buku ha, so kita kena multitasking ya yeah? contoh, contoh itu nampak para ulama dulu mereka dalam dalam apa memperjuangkan dalam ilmu tu masya Allah lah kan ha, so sebenarnya dah, bagi kita manusia kita tidak boleh multitasking kalau kita nak hasilkan sesuatu yang hebat Contohnya kalau kita nak buat, nak baca buku Tak boleh baca dua buku pada masa yang sama Satu buku sains nak baca Satu nak baca buku Buku apa lagi, buku agama Dia mesti fokus satu-satu Ya Multitasking Kalau kita belajar macam saya pada mula-mula tadi buku Ya mula-mula tadi Sekejap Mula-mula tadi Okay. Bermula yang saya dah share tentang buku-buku yang tentang fokus. Ada buku tentang fokus ni. Ah ha, ni, The Brain Frog. Yeah. Reclaim your focus, memory, enjoy and just three weeks. Uh, Dr. Mike, Mike Toh ni. Ha, dia cerita tentang cara nak fokuskan otak ha, otak kita ni kena fokus baru boleh menghasilkan tenaga dan aura ya yeah. tetapi berbeza kalau mati tasking yang macam contohnya sambil uh, apa sambil berlari sambil berlari ya yeah. sambil berlari uh, sambil tu kita dengar lagu ha, tu berbeza yeah. sebab dua perbuatan yang berbeza yeah. sebab satu perbuatan fizikal satu perbuatan minda sampai berlari sambil dengan ceramah contoh ha, tu berbeza ya yeah sebab dia satu menggunakan minda satu gunakan fizikal tapi kalau dua-dua guna minda ya dia, dia berlainan dia tidak menghasilkan kesan yang padu okey domino effect mungkin siapa yang nak dengar domino effect ni domino effect ya domino effect ni sangat penting ya kita kena tahu domino effect ni bahawa ni juga antara buku tentang give your heart ya, tetapi lebih kepada bisnes tapi dia juga buku psikologi ya, sebab hari ni tak, semua orang tak terlepas daripada minda mesti pengurusan minda ya. kebanyakan orang mengetahui efek domino daripada permainan kad mino kad domi, uh, ni, domino tapi bukan domino burger eh di kad domino kemudian ya dan ada efek uh, domino yang berbeza yang telah dilakukan ya oleh fizik daripada Explotrum San Francisco ni boleh buka lah dekat YouTube ada Ya. Yeah. Ah, dan ni saya share ni dekat uh, TED, TED Talk ni dia berkata tentang the domino effect. Uh, ya, yeah. 100, 1000 view. Uh, cerita tentang domino effect. Domino effect ni tuan-tuan, uh, dia bermula dengan uh, dia bermula dengan satu bunga kecil pada bawah dia boleh memberikan kesan sampai uh, sampai jatuh yang paling besar saya nak share dia punya dia punya video dia Saya nak share dia punya video dia. domino effect. Apa dah dengar tak domino effect? Domino effect. Okay, tuan-tuan Domino effect adalah satu permulaan pelongkang kecil. Saya nak check, saya nak share dengan tuan-tuan video dia. Domino effect Okay, Saya jumpa video dia jap. saya nak share dengan tuan, saya tu nampak domino effect ni. Oh, ini video yang yang lama ni. Saya tak, saya tak boleh bagi yang ni panjang sangat. Eh, saya kata daripada TikTok ni. Ya, tentang domino effect. Okey, doktor nak join. Doktor Ima. Saya takut terlebih masa. Okey, domino effect saya masih saya kejap saya bagi iklan kejap untuk saya check balik video ni sebab tentuan Domino effect ni sangat penting untuk kita tahu dia punya dia punya kesan dia. Eh, tapi apa pun tuan-tuan, yang penting ikut effect domino ni dia bermula dengan satu uh, pergerakan kecil. Maksudnya kita dalam hidup kita ni kita nak berubah, kita kena start daripada sekecil-kecil perkara. Ha. Eh, hari ini kebanyakan orang dia tak dapat keluar daripada potensi diri dia sebab dia ada masalah dengan dia nak mula dengan benda yang besar. Eh, dalam kehidupan kita, kita kena bermula dengan sekecil sekecil perkara ya tonton, uh, tak apa nanti saya ada masa saya buka dalam slot akan datang tentang uh, domino effect ni tapi prinsip yang saya nak sampaikan adalah ya kita mesti bermula dengan dengan dari bawah uh, saya nak share screen balik domino effect okey uh, bermula pada uh, bongkah kecil eh bawah pada bawah hari ni kalau kita melihat orang-orang berjaya hari ni kebanyakan kita kita tak kita cuma nampak mereka punya kemewahan, kejayaan, eh dia punya kebahagiaan tapi kita tak pernah lihat pun eh, bagaimana mereka pada permulaan. Ha, ya. Saya banyak macam saya katakan saya join kursus baru ni, yang terbaru saya kursus, kursus forensik diri dan juga eh, kursus forensik diri dan juga usahawan. Eh, panel dia adalah Datuk Seri Dr. Ibrahim. Ha, kan dia cerita Kan dia beritahu, tahu dia, dia suruh kami teka sebagai peserta berapa pekerjaan dia pernah buat. Ha, ada orang teka 5 atau 6, saya teka 7. Ha, dia cerita dia ada 20, dia dah bekerja 23 pekerjaan ha, kita tak nampak, kita nampak oh dia dah datuk seri, dia dah doktor ha, tapi kita tak nampak dia punya permulaan kehidupan banyak ha, dalam sejarah pun kita dapat dalam sejarah pun kita dapat lihat semua bermula pada daripada bawah ha, eh, ya, bermula pada bawah kita semua kita tidak fikir hal-hal sebelum tu ha, ya, sebab tu bila kita berjaya baru orang nampak ha, sampai sebelum tu tak nampak waktu pergi sekolah dengan susahnya tahan pas Ha, kemudian eh, pergi sekolah pagi petang malam pergi tu orang tak nampak orang nampak oh budak ni dah boleh masuk universiti budak ni dah berjaya ha, jadi jutawan dia tak nampak orang tu berniaga pasal malam eh, kena maki hamun tapi dia pergi juga kerja tak putuasa dan sebagainya ha, jadi kita katakan eh, bahawa inilah contoh domino effect eh, dalam buku ni mengatakan bahawa yeah, dia katakan tindakan tepat yang dilakukan tindakan tepat yang dilakukan secara teratur dan pada saat yang sama akan menciptakan sebuah kesempatan besar yang pasti akan menimbulkan, menimbulkan dampak yang luar biasa. Ya, bermula dengan perkara kecil. Ha, contohnya kita nak buat, macam saya hari ni mengajar, saya start dengan kecil-kecilan dulu. Ha, takkan saya terus nak buka, nak buat kat dewan. Ha, takkan saya nak masuk TV. Ha, so saya start dengan ahli keluarga, dengan kawan-kawan, kenalan, share dengan tentang ilmu-ilmu yang saya ada. Ya, ini kita bermula dengan dari bawah. Semua patut buat macam ni. Ha, kita semua perlu buat begini ya dalam kehidupan bahkan kalau kita belajar dalam kursus saya kata saya, kata, saya kata, kursus bisnes dia kata kena setiap setiap hari walaupun 1% walaupun nilai yang rendah ha sebab kita nak melatih bagaimana minda kita ni nak jadi jadi usahawan jadi businessman ha macam kita hari nak ubah kehidupan ha, jadi positif ha, kita kena bangun dulu dengan dengan positiflah ha, kena positif ada daripada mula jangan ha, dah dah tua pun nak positif ha, sebab tu orang yang kalau orang yang sakit orang stres ni sebenarnya dia mula-mula daripada benda-benda mula -mula kecil lah ha, ya, daripada dia stress kalau kau nampak muka dia stress dah tua sebenarnya dia daripada kecil dia dah dia dah stress Nah, sebab benda stress ni bukan terus naik ha, ya. jadi kita kena tahu domino effect ni contoh banyak lah dalam kehidupan kita kan sebagai seorang pelajar nak jadi best student, nak jadi uh, nak jadi dapat beasiswa diraja ha, dia kena start benda bawah dia kena pergi tadika, belajar basic kena kuatkan asas ha, ya bukan bukan dia terus boleh baca, buat admat, boleh terus buat matematik, terus buat sains, dia kena bermula dari bawah uh, dia punya bila kita bermula dari bawah, itu yang akan jatuhkan yang ada atas maksudnya kita akan boleh naik ke naik ke atas domino effect Jadi, kalau tuan-tuan uh, dia buka youtube tuan-tuan tap domino effect uh, bagaimana dia buat dari kecil, daripada batang mancis dia boleh jatuhkan sampai bangunan besar uh, kita memang nanti saya akan ada rezeki saya, saya buka lah untuk tuan-tuan ya yeah daripada daripada kecil eh daripada kotak kecil dia tolak tolak tolak, tolak sampai boleh jatuhkan bangunan. Ah ha, maksudnya ber berperingkat itu kesan domino effect. Okey. Jadi ini antara uh, minda kita uh, dalam kita forensik ya yeah, kita bila kita dah check diri kita dah sedar diri kita kita yeah, ya dah sebelum tu kita kena ada cita-cita berani bermimpi. Uh, hari ni masalah orang kata kau ni mimpi lah. Tetapi kita tahu bahawa dalam kehidupan kita adalah semuanya bermula pada mimpi, angangan. -angan. Eh, nampak gambar budak ni tengah baring. Ya, eh, sebab ya eh, angangan mimpi, angangan -angan tu mimpi ni kita kena usaha baru jadi kenyataan. Ya, eh, tapi hari ni masalah hari ni orang dia tak ada angangan, -angan, tak ada cerita cita Contohnya tuan-tuan kena bayangkan, tuan-tuan nak -tuan jadi orang kaya, tuan-tuan kena bayangkan kehidupan orang kaya Kena bayangkan, eh kalau saya pergi kursus usahawan tu, dia siap suruh kita orang semua pergi Uh, showroom pergi contoh siapa minat BM pergi BMW siapa minat Mercedes, pergi Mercedes. pergi masuk test kereta tu try uh, itu sa satu tahap dia punya insya Allah saya akan kupas pada pada esok ya yeah. ataupun tengah hari saya tengok macam mana yeah, yang penting itu sampai satu tahap mereka nak membina keyakinan keazaman uh, contoh tu bayang macam, macam mana kalau kita ada di sini dia cerita contohnya doktor lah macam mana jadi doktor terbaik uh, kena bayang kena bayangkan uh, buat pembedahan yang hebat berada di hospital yang besar kita kena imagine kan hari ni masalah orang imagine pun tak ada. Ha, contohnya ada keluarga, keluarga yang macam mana bayangkan, mimpi, ya. Yeah? Bila anda dapat membayangkan anda anda dapat mencapainya. Ya, yeah? bila anda boleh memimpikannya, anda boleh menjadi seperti yang anda impikan. Ya. Yeah? Hari ni, nak nak pun kita, kita kena benda ni. Kena ada benda asas ni, berani bermimpi, basic, ya. Yeah? Kena ada benda ni sebab buat dreamland. Dalam buku ni pun ada juga menjelaskan tentang berani bermimpi. Ya, okay. mimpi ni sangat penting. Eh, yang saya akan saya akan lagi. Ah, ha, ni. Ha, contohnya apa yang tuan-tuan nampak? Ah, ha, tuan-tuan mungkin tak dapat nak mimpi saya mimpikan. Ah, ha, ni empat orang tu dia tengah ada tengah baring. Baju purple. Kenapa baju purple? Ha, itu juga dalam dalam kalau kita belajar psikologi dan aura, baju purple juga dia main peranan. Baju purple ni untuk lazery, untuk orang mewah, untuk keunggulan ataupun juga untuk arrogant orang sombong kan pakai baju purple maksudnya dia ada style sebab tu contohnya macam uh, sebelah rumah kami ni ada sekolah swasta aa, sekolah swasta warna apa? warna purple maverick school budak-budak pakai baju purple semua aa, kita orang lalu bawah sekolah tu tengok kasut dia orang kan letak kasut kat tepi tu kan aa, tengok kasut sukan semua Nike, Adidas switch. kasut sekolah tu dahsyat kan aa, tapi tu maverick school nama-nama Mat Saleh kan dan juga Bangunan ni pakai nama English dan juga tetapi bangunan warna purple melambangkan kemewahan. Insya-Allah kita akan belajar esok tentang warna-warna. Ya. Ah ha, tapi orang kata restoran tak boleh buka warna purple. Kalau buka warna purple mesti rugi sebab dia the arrogant. Ya. Itu jaranglah restoran warna purple. Kan? Restoran biasa warna kuning, uh, merah kuning macam KFC dan McDonald's merah kuning sebab menimbulkan kita minat, buat kita rasa lapar. Itu semua psikologi. Ya. Okay apa lagi kereta ha, Macam kata Kereta BMW kan Saya tunjukkan apa BMW Ya yeah. Apa lagi Rumah ha, Bayangkan rumah Macam mana rumah yang nak ada Kan Angan-angan cerita, cerita Oh saya nak ada rumah yang ada Ada swimming pool impul ha, Rumah yang ada swimming pool Lepas tu ada gazebo Lepas tu ada library So Imagine Hari ni orang tak boleh nak imagine Jadi dia tak tahu, tak tahu Apa yang nak kerjakan Ya yeah. Dia kata ni Dia kata hari ni Eh yeah, orang-orang tua yang kenyang dengan kegagalan mengajarkan bahawa bermimpi itu tidak ada gunanya eh, sebab itu mimpi dibuang jauh ha, ni kata orang lama kita eh, tetapi tidak semua orang mahu membuang mimpinya eh, masih ada berharap eh, dalam hidupnya eh, untuk dapatkan mimpi tersebut ha, tetapi apa yang dia kena buat kita semua kena kena usaha ha, tapi seorang pemberani pastilah memiliki mimpi yang besar eh, tanpa mimpi yang besar maka tidak akan ada kemerdekaan ha, saya berada dalam uh, perjumpaan yang lepas eh, ya, pada penyampaian lepas saya cerita tentang kemerdekaan dan cerita tentang pertumbuhan, tertubuhnya Sabah dan juga Sarawak eh, ya, bagaimana gabungnya Tanah Melayu dengan Sabah Sarawak eh, ya. zaman dulu bila orang nak buat Malaysia berlaku satu isu eh, orang, orang Melayu kita ni dia kata eh buat apa kita nak buat buat uh, negara sendiri kita kan bawa di bawah, di bawah orang British lebih bagus ya, zaman tu orang masih lagi nak duduk bawah bawah British ini ha. sejarah kan, kalau kita ha. tertubuhnya UMNO semua tu, tu tak kena tahu dia sudut sejarah kan UMNO dia tak nak, dia kata kami nak dia, kami nak apa, diperintah oleh bangsa sendiri ha, ada orang lain kata tak perlu lah kita dah kita dah okey dah ni duduk bawah British ha, jadi semua orang lain tu bermimpi berangan-angan untuk tuntut kemerdekaan sendiri ya, dia kata ni tanpa mimpi yang besar maka tidak ada ketika tidak akan ada kemerdekaan ya. kemerdekaan timbul ketika mimpi untuk terbebas dia belenggu penjajah yang menyengsarakan ya. tanpa mimpi juga tidak akan ada pesawat terbang ya terbang berbadan besi yang melayang lebih cepat daripada burung helang ya yang super yang laju ya tapi mimpi juga tidak akan pernah ada pesawat luar angkasa yang menjelajah ya, angkasa angkasa raya ya, orang kau tak ada mimpi tak ada imagine macam cari ni kenapa ada orang mungkin terfikir macam mana boleh kau terbang dengan dengan besi dengan terbang dengan begat yang boleh naik atas boleh, boleh pergi ke uh, macam-macam tempat uh, contohnya pergi ke Arab Saudi 8 jam ya, sedangkan kita dulu di, di tanah Melayu Malaysia kita nak pergi saja 3 bulan Balik uh, baliknya tiga bulan kan uh, sebulan ke tiga bulan nak pergi dulu Sabah Sarawak ada ferry kan seminggu uh, dari Semenanjung nak ke Sabah tujuh hari uh, kemudian ada ada pula kapal terbang 2 eh, dua jam setengah je uh, ni adalah semua adalah bagaimana mereka menjadikan mimpi tu sebagai reality uh, macam bawa gambar bawah ni ada uh, banyak uh, bebek travel uh, Dia yang mimpi saya ada kawan-kawan yang banyak macam ni uh, dia berangan-angan bermimpi dia nak pergi nak pergi travel Dia kata aku nak, merang, nak apa nak berjalan merata tapi covid ni tak dapat lah. nak jalan merata kan tapi dia ada cerita-cerita tu yang bawah ni nampak tak ada daging saya kenapa saya letak daging ni daging apa daging korea daging wagyu kan yang mahal ni satu kecil ni dah beratus ni nampak eh apa daging apa pink daging ni beratus eh ni, ni steak kan siapa yang minat stick. steak ni steak ni Bukan melambangkan kemewahan. Biasa orang makan steak mesti start 2-300. Ya. Yeah. Okay. Ini mesti ada. Cuma kita kena ada caranya. Ya, yeah. kita panggil ya, yeah. kita bawa lagi smart tapi sebelum kita masuk dulu. Dalam kehidupan kita ni mesti ada goal. Mesti ada goal. Ya. Yeah. Mesti ada goal. Mesti ada cita-cita ya yeah. ya yeah. ada gol atau cerita cita, -cita. sebelum so, saya tak gambar bola ni atau, kalau main bola ni mesti mesti ada jaringan ya yeah. mesti ada jaringan mesti selamat dan bagaimana how to achieve bagaimana kita nak dapatkan kita punya target tu dan juga idea idea kita ni setiap hari kalau apa kita katakan dalam otak kepala otak ni dalam dalam kita punya pemikiran mesti ada kurang, -kurang satu hari tiga idea baru dan juga mesti ada timeline uh, due date okay. contohnya kita matlamat contohnya kalau hari ni nak nak berniaga contohlah kan uh, nak berniaga nak apa nak buka tuition uh, so apa matlamat dia uh, dan bagaimana dia nak dia nak kita kata dia nak survive dia punya tuition dan idea dia contoh dia buatlah program ke buat bilik tayangan ke uh, dia buat ruangan kanak-kanak ke uh, dan timeline mesti ada timeline dan semua ini juga contoh dalam kehidupan kita dan Tuhan bila ciptakan kita ni ada yang matlamat ha, ada yang matlamat Tuhan ciptakan manusia ni eh? dalam Quran mengatakan wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budu tidak aku ciptakan manusia dan jin melainkan untuk ber beribadah ha, so ada dia punya dan bagaimana kita nak dapat ibadah tu adalah dengan cara kita belajar untuk ilmu ya, dengan kita, kita melakukan perintah-perintah yang di, di, disuruh oleh Allah SWT ha, macam amalan sunat, amalan wajib ya, dan menjauh larangan tu so, macam mana kita nak sebab katanya, how kita nak sebar katanya hidup dan idea macam mana kita nak improve diri kita uh, mungkin cara kita kita susun nak bangun awal kita pasang jam uh, kita letak coach ni semua psikologi sebelum nak contohnya macam saya nak prepare slide saya saya dah siapkan dulu malam-malam uh, malam tu saya dah susun elok uh, saya prepare contoh kita prepare uh, contoh dalam niaga mungkin uh, kita nak tambah pekerja kita nak uh, tambah kita punya uh, produk dan saya ada timeline Ya, dalam Islam juga ada timeline. Ya. Kita ada tujuan hidup, ada juga timeline iaitu hari kiamatlah. Ha, Tuhan bagi semua ni kita boleh buat usahakan sampai kiamat dia habis. Ya, dan kiamat kecil adalah kematianlah. Ha habis itu adalah kita punya due date ya, timeline kita. So kalau kita nak buat sekarang ni, contoh dalam sudut agama. Ha, dan buat nak buat contoh sekarang ni, Abraham Saleh sekarang bila dah meninggal, ha, maka dah terputuslah amalan. Ha, ini contoh. Ya. Dan sebab Pentingnya khusus forensik adalah kita hari ni tak ada siapa yang boleh tahu tentang diri kita melainkan diri kita sendiri. Kita panggil KPI. Key Performance Indicator, KPI. Hari ni setiap orang dia ada KPI masing-masing. Dia saja yang boleh tahu diri dia macam mana. Kan, Sebab tu forensik ni ada satu kajian mendalam tentang yang kita bincang ni tentang diri kita dan kehidupan kita. Terutama COVID ni. Adakah COVID ni kita lebih teruk ataupun kita memang jenis sebab saya, saya selalu kata dengan family saya covid ni juga akan menguji sama ada siapakah dia yang sebenar ya sebab kita dalam kehidupan ni mesti ada test ada ujian sebagai contoh seorang pelajar nak best nak test dia ni betul-betul dia pelajar ataupun dia student, kita bagi dia exam ujian sebagai seorang suami nak test betul-betul dia seorang suami yang hebat kita akan bagi dia ujian Tuhan akan bagi dia ujian isteri pun sama juga setiap orang akan diberi ujian dan hari ini ujian terbesar yang kita hadapi adalah ujian covid secara umumnya lah ya, COVID bagaimana para ahli politik menghadapi ujian poli, ujian COVID ya, bagaimana seorang guru ujian COVID adakah dia akan mengajar ataupun bila COVID dapat gaji dia pun buat buat dono je okay, ya, seorang pendakwah adakah bila COVID ni dia tetap mengajar ataupun dia duduk diam sebagai ya, contoh sebagai seorang doktor adakah COVID ni dia betul-betul nak berjuang ataupun alamak COVID pula sedangkan ni semua adalah ujian daripada Allah SWT untuk test kita ya tentu test bagaimana kita punya KPI. Ha, mungkin lepas covid kita nampak oh inilah diri kita yang sebenar. Kan? Ha, macam saya kata covid ni bagi seorang student waktu covid ni lah kita ambil peluang untuk pecut diri kita. Ha, untuk pecut diri kita untuk jadi lebih hebat. Ha, waktu lain orang tak nak belajar lah orang dah malas kita pergi. Ha, macam saya kata kan bila covid ni kelas-kelas online banyak. Ha, saya bila saya minta maaf lah bila bila masa covid ni saya punya minat untuk belajar tu bertambah. Ha, nak join kelas Ha, saya nampak kelas-kelas online ni saya terus join. Ha, tapi saya sanggup lah bayar kan, saya jenis macam tu. Ha, tapi kalau ada satu kelas macam ada satu kelas tu macam kelas kontraktor eh, tu so saya pergi, saya nak belajar, saya nak tahu. Ha, yang kedua kita nak bersilaturahim. Cari ni kita dapat kenal dengan kawan-kawan kita ada yang pada Sabah dan sebagainya kan. Kita nak bersilaturahim. Ya. Ini adalah contoh uh, KPI ni kita saja yang tahu. Ha, tapi sebab tu kalau mana-mana badan syarikat dia akan ada khusus ISO KPI semua untuk uji dia punya. Dia punya indikator. dia ya. Sebab tu forensik saya kata sangat penting Kita kena check balik kita punya goal ya. Ini semua kita kena buat ya, Kita check balik kita punya Cara-cara pelaksanaan kita punya matlamat Dan idea-idea kita ya, Idea ni tentang adalah kita punya Edible fikir kreatif Kreativiti kita ya, Sangat penting Okay Dan yang ya, Yang terakhir ni adalah Bagaimana kita nak uh, Susun Kita punya matlamat kita cita-cita kita ya? angangan kita, mimpi kita, mestilah logik ya? Ya, kita mestilah logik ya. berdasarkan keadaan ni uh, smart, ya? Eh. as m a r t smart ya mestilah berdasarkan uh, lima prinsip ni Mana muka? Uh, iaitu S specific ya eh? kita punya matlamat, cita-cita, target kita mestilah yang spesifik, tidak boleh terlalu umum. Contohnya sebagai seorang pelajar, saya nak jadi pelajar terbaik dalam subjek sekian. Saya nak jadi pelajar terbaik dalam SPM uh, pada tahun ini. Ha, contohnya mesti spesifik. Ha, saya nak jadi pelajar, tak boleh. Kan? Saya nak jadi terba pelajar terbaik, tak boleh. Dia mesti spesifik. Ha, sebagai seorang doktor, saya nak menjadi doktor yang terbaik, yang berdedikasi, ya. Eh? yang mahir dalam kemahiran uh, perubatan satunya dia perubatan mata dia hebat mata, uh, dalam mata dalam masa tahun 2020 itu spesifik uh, contohnya covid ni kan uh, saya nak target masa covid ni saya nak menghabiskan apa macam saya dalam buku-buku psikologi dalam buku-buku perniagaan mesti ada apa spesifik kan goal yang kedua measurable boleh diukur ya yeah, hari ni kebanyakan orang buat cita-cita tak boleh diukur Ha, nak jadi kaya tapi kaya tu macam mana? Ah ha, berapa juta nak dapat dia mesti measurable. Ha, contohnya saya ada kita ada pusat tuition. Ha, kita mesti kita contohnya kami nak jadi pusat uh, pendidikan terbaik uh, di Kajang. Ha, saya nak jadi pusat pendidikan terbaik di Tenom, Sabah. Ah ha? okay, macam mana kita nak tahu tu? Measurable tu dengan apa? Ha, dengan ada berapa ramai pelajar, kan? berapa ramai staff yang boleh rukuk, kan, berapa ramai contoh income yang masuk, itulah contoh, kan? Kemudian ya, eh, dapat diukur, mesti dapat diukur. Hari ni kebanyakan orang bila buat cerita benda tu tak boleh diukur. Ya. Yeah. Yang ketiga, ya. Eh, A, achievable. Ya, yeah, boleh dicapai. Cita-cita eh, tu mestilah cita-cita yang boleh dicapai. Jangan pula cita-cita yang tak boleh dicapai. Contohnya saya dapat sejuta. Saya hari ni saya nak berniaga. saya nak jualan sebelas-sebelas ni saya dapat satu juta. Ha. So dia punya produk, ada baru dua tiga produk. Ha, tapi target juta-juta. So memang benda tu tak boleh di dicapai. Kita tidak boleh letak satu benda yang terlalu tinggi. Ya, bahkan dalam ilmu juga, kita, bila kita letak perkara terlalu tinggi, kita akan kecewa. Sebab tu pentingnya kita belajar domino effect. Mesti start dengan bawah. Contohnya saya nak dapatkan best student dalam UPSR. Contoh dia tak saya nak dapatkan best student dalam dalam saya nak dapatkan best student diraja. sedangkan di UPSR pun dia tak ada dapat best student. APMR pun dia dapat berapa E, berapa A, berapa E. SPM pun dia tak, tak lulus lagi kan? Jadi kena start daripada bawah, kena yang boleh dicapai, kena start dengan label tu kan. Contohnya kita meniaga hari ni, saya nak meniaga target sale saya tahun ni RM10,000, bulan ni saja saya target RM10,000 Bulan depan saya target RM20,000, contoh berperingkat ha, Dia tak boleh tahu, saya tahun ni mesti RM1,000,000 ha, Jadi itu masalah kita, kita punya target ni, kita punya matlamat, goal kita terlalu umum ha, Terlalu, kita kata terlalu Terlalu tak, tak boleh dicapai, kena mesti berperingkat kan, Contohnya budak Contoh budak UPSR, tak boleh lah target nak SPM, saya nak dapat SPM SM straight A Dia kena target benda yang depan dia, sebab tu kita belajar dengan domino effect Dia mesti bermula dari bawah, baru dia boleh naik ke atas Okay Yang keempat, realistik ha, Mesti perkara yang real lah ha, Dia tak boleh lah saya nak dapat eh, Contohnya ada orang kan, saya kata saya nak dapat anak Tapi dia kahwin pun tak, dia belum kahwin, macam mana dapat anak ha, Jadi itu benda yang tak realistik ha, Contohnya ada sudut agama juga, nak jadi manusia yang paling kaya atas muka bumi pun tak boleh juga sebab Nabi Sulaiman adalah manusia yang berkaya atas muka bumi ha, kalau nak minta, minta ide yang kedua ha, tapi nombor satu manusia yang berkaya atas muka bumi adalah Nabi Nabi Sulaiman AS uh, ha, tu contoh, dia mestilah realistik kan, ha, contohnya saya nak saya nak uh, hidup dalam air selama 2 tahun uh, ha, eh, ya, tu pun dia, benda memang tak logik memang tak realistik kan mesti benda, kita punya target, mesti target yang realistik ha, dan ni yang paling penting sekali uh, mesti ada time Okay, mesti ada batasan waktu ya. Okay. Apa pun yang kita Matlamat kita buat Mesti ada batasan waktu Kalau tak dia open macam tu je uh, Saya nak jadi kaya uh, last 10 tahun 50 tahun Macam tu je uh, Saya nak jadi bijak pandai uh, last 2-3 tahun 10 tahun 5 tahun Macam tu je Mesti ada batasan waktu Mesti spesifik Mesti ada batasan waktu Mesti ada, mesti ada, waktu. Okay. Mesti ada limitation uh, Contohnya saya nak jadi Doktor yang hebat okay. Dalam masa berapa tahun uh, Mesti ada target uh, Okay saya nak jadi isteri yang terbaik ha, kena bela kena tahu batasan waktu dia ha, maksudnya kena belajar kan ada perkara-perkara yang kita kena tahu dia punya batasan waktu dia time eh, kalau ada timeline ataupun due date ha, mesti ada target dia kan okey jadi itu di antara yang saya kupas uh, pada masa ini dan insya-Allah uh, kita akan masuk pada slot yang seterusnya iaitu tentang tentang kita punya minda, tentang kita punya brain. tentang punya itu yang paling penting. Eh, saya berharap eh, kita semua tahu eh, tentang kita punya diri kita. Eh, kita tahu program ni saya nak buat dalam masa dua hari, satu hari dua slot. Dan insya Allah program ni saya akan eh, penghujungnya saya akan upload di kita punya channel di YouTube untuk kawan-kawan kita ambil uh, faedah juga power aid dan juga pengajaran-pengajaran uh, Yeah. Kita akan insyaAllah dengan hari ni yeah, Lebih menarik Kita akan kuasai minda kita Kenal minda kita Hari ini yang pagi ni Kita semua saya pun nak berkenalan Tapi sebab kita uh, Sebab saya kalau program usahawan Mana-mana program pun Dia start pukul 10 kan? Tapi kita pukul 9 dah start ha, Sebab saya mengenangkan Kawan-kawan saya yang berada di Sabah Mereka awal satu jam daripada kita ha, Mereka awal satu jam ha, Jadi kita tak naklah Haa uh, menunggu masa mereka kan. kita nak kita kita korban kita korban dulu kita untuk bantu mereka. Itulah harapan saya eh supaya kita dapat membantu eh uh, sabahan-sabahan ya uh, kawan-kawan kita yang berada di Sabah untuk bantu mereka, kalau kita tak dapat bantu dalam sudut kewangan, bantu dalam sudut motivasi, uh, sokongan, aura positif. Uh, macam saya kata dengan kawan-kawan saya, dengan kawan-kawan saya, dengan family saya, kita kena dalam hidup kita kena jelah orang sakit. Ya uh, jelah orang sakit. Tapi bila kita cari orang sakit, kita tak boleh buat cara kita sakit uh, Kita pergi dengan pakaian yang tidak kemas, dengan kita pergi dengan kerana kita kusut masai, tak Kita pergi tu, kita pergi dengan bawa aura positif eh, Sebab orang yang sakit ni, dia berada dalam aura negatif kan? Aura dia berkurangan kan? Jadi kita pergi, kita kena bawa aura positif, kita kena Sharekan kita punya tenaga kepada dia kan? Lepas tu balik tu, kita recharge lah balik Ha, tu semua kita kena belajar macam mana kita nak recharge tenaga kita dan sebagainya yeah. Jadi kita akan belajar yeah, Sebenarnya petang ni kita kata memang tak cukup lah masa kalau kita nak belajar dalam uh, kuasa minda dan juga kenal otak kita sebab so, otak dia sesuai dengan cerebellum, cerebellum dengan melulak oblongata dengan uh, part otak kita dan minda kita uh, minda ni nak terokak ini banyak lepas tu saya pecahkan minda saya buat dua uh, eh, kuasa minda pada hari pada hari yang kedua saya buat lebih fokus tentang kuasa minda separuh sedar uh, ini yang banyak main peranan hari ni yang banyak membantu kita, backup kita ya yeah. insyaAllah Uh, saya terlihat dah satu jam setengah saya punya perkongsian yang saya rekod eh, sebelum tu banyaklah kita sementara menunggu orang tadi ya yeah. saya uh, ni buku-bukunya memang menarik uh, saya kalau boleh nak share je buku-buku ni kan tentang makanan apa semua tapi kita fokus pada diri kita kehidupan kita sebab kita nak survive ya yeah. nak survive untuk jadi orang yang lebih hebat uh, kan akan datang macam saya kata tadi ya, kan kita ada mantra-mantra ataupun -mantra, zikir ya yeah. Saya ada lebih daripada mencukupi Duit datang Ini untuk orang Business Dia baca setiap hari ni Dia baca dia punya mantra ada I am the best I can do it Saya boleh buat Saya seorang pemenang Hari ni adalah hari aku So benda-benda ni Yang mereka rangsang Pada minda mereka Untuk jadi lebih hebat Dan itulah kita perlu buat Kebanyakan hari ni Tuan-tuan minda Main peranan Kita kata mindset Orang Melayu kata Kepala otak kita Itu Itulah yang Yang memainkan peranan Untuk kita Siapa kita yang sebenarnya hari ni kebanyakan mindset lah mindset lah yang memberikan kesan ke kehidupan kita katakan insyaAllah kalau kita ada minda yang hebat campak mana-mana pun kita boleh sebab duduk di mana-mana di celah-celah kampung mana pun bila ada minda yang positif bila minda yang hebat kita boleh pergi ke mana-mana ya itulah kuasa minda dan kita dan juga yang juga kita masuk ke tentang niat saya tak sebut tentang niat ha, dalam Islam pun kata innamal a'malu niat setiap perkara ni bermula dengan perbuatan bermula dengan niat ha, bagaimana kuasa niat ha, niat dan keazaman ha, saya bagi khusus ada satu khusus tentang niat macam mana kita nak sebab otak kita ni dia kena ada sebab kita bila solat kita akan baca kita akan niat kan itu lafaz lain tak lafaz lain tapi niat tu dah ada Kan ha, kita dah setting dalam minda kita nak buat apa kan cari saya dah setting pagi ni saya nak mengajar saya nak luangkan masa saya untuk saya share dengan kawan-kawan saya semua tentang minda tentang forensik tentang diri dan juga kehidupan kan itu hari ni saya dah niatkan ya, untuk saya sumbangan pada diri saya dan ini untuk diri saya juga Bila saya ber, waktu dalam kita bila belajar ni kita kena mengajar Macam saya lepas hari seminar je saya terus buat slide, saya buat slide saya terus share apa yang saya nak ajar Tuan-tuan pun begitu juga share dengan kawan-kawan, share dengan ahli keluarga dengan isteri tentang Apa yang kita belajar pada pagi ni tentang forensik ya satu ilmu yang kita pelik macam ilmu baru itu adalah ilmu muhasabah tentang check and balance diri kita dan kehidupan kita untuk kita menjadi lebih hebat, eh, lebih baik eh, ilmu Allah tu luas eh, jadi kita lah belajar, ambil peluang lebih lagi, lagi dengan kelas-kelas yang saya buat ni eh, kenal diri kita ya yeah, tentang generasi sandwich multi multitasking itulah realiti hari ini dan ini bertambah teruk kalau kita tak ubah mindset kita ha, sedangkan kalau kita tahu kesan tu sehari ni sandwich kan, dia sebenarnya bukan sandwich ha, sandwich tu adalah lazat, kita katakan ini adalah satu rezeki Tuhan bagi kepada kita sebab kita katakan Tuhan cipta kehidupan ni liya bulu ayyukum ahsanu ala untuk uji di antara kita siapa yang lebih baik amalan dia so orang yang banyak banyak ujian banyak ambil test dia lah lebih hebat sebab tu para nabi dan rasul mereka adalah orang-orang yang paling hebat kan orang-orang paling hebat adalah para nabi dan rasul sebab mereka punya test ujian lagi hebat nabi ayub ujian kesakitannya ya nabi nabi sulaiman dengan kekayaannya bagaimana orang kaya hari ni bila dapat rezeki sikit dah sombong Nah ha, sedangkan Nabi Sulaiman insan yang paling kaya tanpa bumi ni. Dalam sejarah dia yang paling kaya. Kan sampai Balkis masuk istana dia selak kaya sebab ingat air pun dia punya mozek begitu bersinar ha, sampai macam air mengalir. Ya. Hari ni contohnya Nabi Nabi Yusuf AS eh, bagaimana dia eh, dia sewaktu kecil dia telah di, di, disisihkan oleh adik-beradik dia, dia di, dibuang oleh adik-beradik dia kan kemudian apa lagi dia kena masuk penjara ha, kemudian wanita te, wanita ya, wanita tergugat melihat kehanseman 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 ada ya ayat ni kecantikan ataupun ketampanan yang lebih tepat ya hari ni oh bau handsome sikit dah dah belagak dah kan jadi ada orang sebab tu kisah tabi ahsanul qisas eh, sebab cerita kisah nabi yusuf mereka semua adalah orang, orang yang ada ujian sebab nabi nuh alaihi salam rasulul azmi antara nabi yang diberikan anugerah ulul azmi nabi nuh alaihi salam buat dakwah buat dakwah anak beranak tak terima orang rumah tak terima kan jadi macam hari ni saya mengajak, saya ajak yang pertama saya ajak family saya saya ajak kawan-kawan saya, ajak semua kenalan saya untuk join orang tak terima, orang tak nak pergi, itu terpulang pada mereka tapi kita sebagai ni terkena, kita kena usaha dan result, keputusan adalah itu semua terletak pada Allah Subhanahu SWT tapi dalam Islam, dalam kehidupan, dalam motivasi usaha tu penting domino effect, kena start pada bawah hari ni orang bila buat domino effect, dia nak jatuhkan yang besar tapi dia start-start yang daripada yang daripada yang kecil kita mesti bermula daripada diri kita daripada bawah bila kita boleh menjadi insan yang hebat okay. jadi mudah-mudahan apa yang kita belajar ya yeah, domino effect ya yeah, tentang kita kena berani bermimpi uh, angan-angan mesti ada mesti ada dreamland yeah, mesti ada cita-cita ya yeah, tadi tuan-tuan bayangkanlah tuan-tuan nah, apa nak dalam kehidupan dan kemudian mestilah logik yeah, mestilah smart S M A R T ya yeah, mestilah boleh diukur dan kemudian usaha dan usaha itu adalah bermula dengan minda anda mesti bermula memindah saya seperti mana yang saya selalu katakan hari ini bukan masalah pada teknikal ya, kita ada ke, ke, ke apa peluang macam-macam tapi masalah pada minda kita kan bukan masalah kita tak ada internet bukan masalah kita tak ada master hari ini masa belum lambat masa covid ni orang duduk rumah tak tahu nak buat apa kan sampai buat benda-benda tak berfaedah sebab tu prinsip saya saya mesti share ilmu yang saya ada ni atau ilmu yang saya dapat ni pada kawan-kawan saya pada kenalan saya dan keluarga saya sebab kalau saya tak share Orang lain yang akan share. Maksudnya. Orang game akan share. Mungkin hati-hati buat pengisian Facebook sebagainya. Jadi saya ambil pulang untuk share. Supaya ini menjadi satu amal jariah untuk kita semua. Dan kita nak mengisi kekosongan jiwa kita. Kita nak penuhkan jiwa kita dengan minda positif. Dan hari ini saya selalu kata dengan kawan-kawan saya. Dengan family saya. Bahawa kita sibuk nak. Kita sibuk nak jadikan orang positif. Nah, Contohnya kita nak kawan, kawan kita positif. Tapi pernah tak kita share dengan mereka. Kita nak kawan, -kawan kita jadi hebat. Tapi pernah tak kita share dengan kawan, kawan kita. Macam mana dapatkan orang positif. Macam nak minda positif. Ha, ni kita kata engkau ni kenapa lah macam ni. Jangan kita tak pernah nak share dengan dia. Eh, tak pernah nak ajar dia. Eh, tak pernah nak cakap dengan dia. Tapi ini kita buat satu usaha kan ya. Yeah? Macam saya dengan dengan, dengan apa dengan geng-geng sabahan saya kan. Ini usaha saya untuk bantu mereka. Eh, sebab apa? Kita bagi bantu macam mana pun kalau minda mereka tak boleh nak berkembang, itu adalah masalah. Sebab tu hari ini yang paling penting adalah mengembangkan minda. Itu semua target kan. Insya-Allah dengan berkembangnya minda kita kita bagaimana kita bolehkan hidup ya yeah. kita duduk di Sabah ke Sarawak ke Kajang ke Tenom ke, ke mana kita boleh survive nah, itu yang saya punya saya punya target untuk kita belajar kuasa minda uh, itulah kuasa minda contoh niat kan contohnya kita niat nak pergi Sabah uh, tapi niat kita dah sampai tapi badan kita je belum sampai itu kuasa kuasa niat kuasa minda ya yeah. contoh sudah Islam pun kalau kita nak amal satu perkara kita dah niat dah nak buat kan kita dah niat nak buat tapi kita tak buat lagi maka pahala tu tak dah dah sampai itu kehebatan kehebatan niat, kehebatan minda ya. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan uh, pada bagi ini bermanfaat untuk kita semua. InsyaAllah insya-Allah uh, kita akan berjumpa pada jam pukul 2. Pukul ya. 2 ni kalau kat Sabah pukul 3 lah ya. untuk sama kita mengambil manfaat dan kita nak sebarkan manfaat ya. Insya-Allah di aku li kauli wa warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih semua kepada mereka yang sama kita buat bagi ni insyaallah eh, jangan lupa masih ada masa lagi untuk kita share kita punya link dengan kawan-kawan kita untuk kita ambil manfaat okey assalamualaikum